Di Perak, dua maut manakala tiga lagi cedera dalam kemalangan membabitkan 8 kenderaan di kilometer 317.2 Lebuh Raya Utara Selatan arah Selatan Tapah. Menurut Ketua Polis Daerah Tapah, Superintendent Wan Azharuddin Wan Ismail, kemalangan pukul 11.15 minit malam tadi melibatkan 4 trailer dan 4 buah kenderaan membabitkan 13 mangsa. Dua daripada mangsa maut di tempat kejadian sementara tiga cedera termasuk dua parah. Mangsa yang maut dikenali sebagai Salwati Yaakob, 28 tahun dan Bei Jiuzhong, 5 tahun. Hasil siasatan awal mendapati kejadian berlaku apabila sebuah trailer dipercayai dalam perjalanan menuju ke Kuala Lumpur hilang kawalan lalu melanggar bahagian belakang sebuah kereta yang berada di hadapannya. Menurut Superintendent Wan Azharuddin lagi, pemandu trailer berkenaan akan ditahan untuk ujian air kencing. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Kedua-dua mayat dibawa ke Unit Forensik Hospital Tapah untuk bedah siasat.